Okey, perlawanan berikutnya. Hey, Elmina melawan ni. Panggil kapten. Okey ni lah. Pipit. Ya, dia tunggu kita habis sekolah bangga. Tak boleh pakai visa. Mengadi pakai visa. Ha. Tak kuat. Sebab tu dia orang tak datang. Kuat. Eh, referee pertama di A. Abigail di B. Court B. Court B belah mana? Sana. Ha, panggil kapten. Eh, panggil kapten. Mari kapten. Dia tak ingat dah saya ikut dia ke kapten yang wajib merah tu. Panggil kapten. Okey. Lagu tu best. Cakaplah. Eh belum, kena perkenalkan diri. Hai dah dia. Dia pengadil. Cakap good morning, selamat pagi, hari ni perlawanan ke 500. Oi. Oi, dah 500. Tak payah saya kita singkatkan je. Okey. Okey, gol. Dia bunyikan je. Eh, awak tak beri pun kat dia orang. Lagi semula. Untuk buat toss coin, tunjuk. Ah, awak ni. Tunjuk. Eh, laju ah. Cikgu, ya Allah. Okey. Okey, jap saya nak tengok toss dia macam mana. Okey, kepala. Ya, betul awak toss ke? Yalah, macam tu. Mana? Kepala. Siapa menang? Bagi tiga pilihan. Serve. Kan? Kod. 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 Kat mana? Ni. Okay, tanya dulu. Eh, belum lagi. Ha? Dia serve ni kod. Okay, dah cakap dah main berapa poin? 21. 25 lah. 21 lah, Woliton. Main 31. 21. Okay. Suruh dah disalam. Hey. Suruh disalam dulu. Siap, ya. Nervous lah. Oh. Okey, tukar. Mana? Asal muka abang tu macam pulang ada arah pula. Pengadil kedua kena jaga bola. Nak pakai bola mana ya? Semua bola kumpul sini. Semua bola kumpul sini. Okey, kumpul sini. Ada lagi bola. 1, 2. Okey, bawa bola sini semua. Lagi satu bola. Hei, belum salah lagi ni anak dulu. Sini. Izzati prosedur, lambat. Cepatlah. Itulah cakap, jangan lagi dulu. Ya, saya tahu lah. Mana lagi satu bola? Satu bola lagi mana? Tu. Ni. 1, 2, 3. 3 je. Tu. Memang 3 bola je. 4. Okey. Eh, awak sini. Ni asal lami kat sini. Okey, panggil. Aku sap. Sap nanti lu. Salam lu. Gigi kau, tiup. Tiup lah. Satu teman. Kuat. Macam tu je. Haalah, lupa. Sehari ke suruh bayar lah, apalah, prosedur tak ada. Potong sikit lah kan. Ada sikit. Eh, lambatnya tunduk je lah. Keluar. Okey, keluar. Bayar lima Korea. Okey, keluar. Sejam 50. Okey. Naik eh. Oi, bola oi. Pengadil tak suruh masuk lagi. Keluar dulu semua. Adik, keluar dulu semua. Keluar dulu semua. Sini semua. Kau ingat apa berbayar ni? Keluar sini semua. Bila dah tunduk, keluar semua. Naik.
Ah, naik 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 naik. Naik. Woi, kursi ada. Ya Allah. Okey, tiup suruh dia masuk. Ah, panjang. Tiup masuk. Tangan, tangan. Okey. Wah. Kau macam menghalau kambing eh. Haa, macam tu lah. Servis. Kat siapa tadi servis? Servis sini, bola ni. Okay, kejap, kejap, kejap. Abigail, angkat dua tangan. Tanda ready. Tanda ready. Eh, hey, awak berada di receiver. Mana receive? Receive, sini. Awak berada badan awak kat sini. Ni, ni. Abigail, tutup. Haa. Eh, saya nak ni, lain charge. Nah, nah. Nah, nah, nah. Awak hujung bucu sana. Tengah tak. Nah, awak bucu sana. Ni siapa cikgu? Nah. Eh, nanti nanti ke awak main ni lah. Awak bucu sana. Pergilah semua bertugas hari ni. Saya bertugas. Ni bertugas. Inilah paling penting. Kalau dia orang pijak lain angkat tangan. Eh, Adi tak boleh lagi nombor. Saya jaga nombor. Tak boleh, tak boleh. Nanti gili-gili. Cepat, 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 cepat. Bucu sana, bucu sana. Bucu sana, bucu sana. Eh, awak bucu sana. Tak apa. Okey, angkat tangan. Hey. Okey, go. Adi, gerak markah. Tengah bertukar ni. Sini, Amanda, sini. Siapa? Siapa kereta? Aikal, Aikal. Eh, bola matikan sini lah. Haa. Ah. Eh, gerak-gerak pula. Eh, tengok dia punya tu. Tengok dia punya tu. Abigail, tengok dia punya tu. Wisel kat mulut je. Lambat. Nanti nak matikan bola lambat. Abigail, ini cross dengan siapa? Ni baju hitam ni cross dengan merah tu. Ingat. Ha. Ingat settle dia. Matikan. Eh, lambat awak matikan ni. Matikan dulu bola baru signal. Ha. Okey. Tengok ni. Ha ha, tengok ni dia. Ha, awak ini. Awak tunjuklah awak sana. Ha, macam tu. Lamalah sikit. Mada berdirilah. Amboi, lanja kena diri. Ha. Ha, awak macam ni sini awak. Tunjuk kat dia, tunjuk kat dia. Okay. Jangan laju ha. Angkat betul-betul. Kata suruh bayar. Aduh. Eh, nanti kita orang buat kejohanan kat ni. Jangan risau. Ha, tu sebab tu saya latih semua orang ni. Sini. Ha, tengoklah dia. Dia kalau surf, dia pijak kaki. Kaki pijak naik, orang angkat lah. Kalau bola, nampak antena tu. Lalu kat luar, angkat lah. Okey, okay, tengok-tengok. Dia pijak naik tak? Dia pijak naik, kau angkat. Okey, tak payah. Bola keluar belakang, angkatlah. Ha, macam bola keluar kan. Tum, angkatlah. Ha, sini. Ayah, dia nak serve, dia nak serve. Tengok kaki dia. Ha, angkat. Ha. Itu je. Susah. Izzati, double tadi kenapa tak tangkap? Bola, spin kan? Settle dia, bahaya tu. Okay, tengok. Okay, good. Tengok lah.
Keluar dia dia. Ah, bagus. Natasha, very good. Ah, macam itulah, susah. Eh, awak berada di gaisan ni, ha, di. Awak kena jaga ni. Awak kena gaisan panjang ni dengan gaisan ni. Ha, dua-dua kena jaga. Okey. Kalau bola datang lah, elak, jangan tangkap. Ha, in. In. Ha. In bawah. Baca bola. Ha, tu. Ajak gaduh pula. Jangan agak-agak. Ha. Kita kena agak-agak. Jangan di depan. Saya kena angkat ke dia? Tak ya. Izati atas sik. Jangan kenapa bengkok ah. Yo. Sampanlah abang nak ajak. Dah dia kata bayar betul-betul ya. Matikan bola dulu. Aduh. Bola bomnya tiup. Jangan terus lari depan. Eh, makcik ni nak kena pergi juga sana. Tengok ni dia. Ha, dia pijak je kau tiup. Engkau angkat. Angkat goyang tau macam ni tau. Angkat macam ni. Oi, bagus Natasha. Ah, tentu saya boleh bayar. Kan dah tak bayar ni. Nanti kita buat tournament besar ni. 16 pasukan. Saya dah ada ref ni, banyak ah ref. Eh, kena antena angkat le. Angkat. Tunjuk antena. Ah, benda dah lepas. Yang berlalu sudah lah. Ha. Bola bonet, tunjuk bawah tu. Tunjuk bawah, bola bawah net tadi. Kenapa sengit tangan? Bye bro. Ha. Ni elok tunjuk bawah pula. Ha. Kat mana tu? Kita ke? Tunjuk empat. Eh, tunjuk sana. Tunjuk kat diorang. Ha, macam ni, sini. Empat. Jangan laju, slow. Okay dah. Mana? Okay. Tunggu dia orang bersedia. Ha, boleh. Ha, kira 8 saat. Wah, bodoh je Izati. Dia cakap apa, buat tak tahu. Masuk ke bawah. Ha. Tunjuk bawah. Tu mada. Awak belah ni je kot ni yang sibuk kot orang. Abigail, settle dia ni cross dengan siapa ni? Lain macam position ni. Position ni. One ball. Okay. Sasha, tadi dia pijak lain tak? Ya ke? Kau duduk. Inbol. Dia tak cover. Berdirilah.
Situ dia marah, situ dia. Ha. Okey. Ada. Fault ke tak tu? Okey dah. Okey good. Ni awak boleh jadi ref ni. Saya kena ajar ni. Eh lepas ni awak main kan? Eh, hey, dah tahu je dia. Dah siap diri ya, nanti manda. Eh, hey, habis, habis, habis. Eh, hey, dah habis, dah habis. Dia dah balik tangkap. Izzati, syarat dia ni. Haa. Toast. Awak dah tiup, dia balik tangkap habis. Okey, habis. Net. Haa, senang ya, Zati. Habis, man, ambil lesen. First ball, man. Oh, in tu. Okey, tak apa. Orang tak nampak. Natasha, tengok kaki dia. Sentuh, sentuh apa? Ha. Natasha. Dah, eh, touch mana? Touch, macam mana touch? Ha, eh, tunjuk belah sini. Ya, touch out. Natasha, kenapa tak tunjuk touch out? Touch out macam mana, Natasha? Bendera, tangan atas bendera. Haa, macam tu. Tu saya kata, tengok betul-betul. Bunyi kan tangan ni kan? Okay. Okay, connect. Haa. Ha. Okey tu. Natasha tengok kaki dia. Ah, angkat Mada. Ha. Mada angkat tinggi sikit. Lama sikit. Oh, laju kau ni. Nak pergi mana? Tunggu semua masuk, Izzati. Angkat dahlah. Hai Mada, angkat Mada. Mada Rina, angkat tinggi. Ah, dah dah jatuh. Tengoklah kaki dia, tengok kaki dia. Awak jaga lain ni je. Tu lain sana Madarina jaga. Abigail tengok pegang net tiup Abigail. Tangan dia pegang je tiup. Very good Abigail. Ah. Okay.
Izzati, kau tengok bola game tau. Bagus dah tu. Eh, Nek, tiup. Angkatlah, Natasha kena. Betul. Angkatlah lama sikit. Okay, bagus, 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 bagus. Ah, macam tu lah. Abigail, crossing ni betul ke? Tengok crossing dia. Ah, tengok, biru tu dah lari ni, kau tak tangkap. Ah. Zul ada base cycle ke? Kena tak? Lambat. Tengok-tengok dia touch net tak, Abigail? Kaki dia lebih naik tak? Tengok atas bawah, atas bawah tengok. Hidup lagi. Haa, baru habis. Haa? Mana? Itulah, pengadil pertama tengok pemain mencarut panggil. Panggil kapten eh. Natasha, dia pijak lain kau tak angkat tangan. Lambatlah Natasha. Tak payah, awak belah sini je Natasha. Tengok tadi dia pijak naik, awak tak angkat. Aduh, lambat. Angkat, beritahu, beritahu ref. Eh, eh, tiup, tiup, tiup. Abigail, tiup. Okey, pergi tiup sana. Pertukaran macam mana? Haa, pergi situ. Alah, kau kat mana Abigail kat situ? Aduh, tadi tak nak tukar. Dia settle dia belakang tu. In ball. Izzati, tunjuk line 3. Ha, jangan tunjuk situ. Ha, buka sikit tangan tu. Yolah. Ha. Tu salah dia, tu salah dia, tu salah dia. Ha, tengok, tengok, tengok. Ya tu. Ha. Biar-biar ya. Tu belah sana lantak. Di sini, berdiri sini. Berdiri sini. Ini ha. Okey. Berdiri antara lain. Okey, okay, tunggu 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 ha. Abigail tengok net. Blocker tu. Tak payah, tak payah. Lek ke? Abigail, settle dia tu. Tengok kat mana. Settle dia belakang. Free ball. Free. Percuma. Bila perlawanan. Ha. Itulah, orang tak cukup. Macam mana? Ah, ne. Kat luar ke? Double. Double. Ha. Dia pukul cangkap double lah tu. Orang yang sama kan. Dia
Dia bigit betul ke rotation? Tengok rotation dia tu. Settle dia kat belakang. Tu Farid tu back spiker kan. Kau jaga. Siapa Farid? Tu yang tengah bagi tahu. Ha. Farid jaga line. Ya. Jadi bila dia back spiker tengok. Kalau dia ke depan macam mana? Ke depan ambil. Yuk. Yuk ah. Tadi dua kali tau dia pijak line. Saya lupa. Dah, tiup lah. Pijak eh. Pijak tak apa. Tak, jangan masuklah. Tiup. Dekat sini tempat. Ha, tiup sama. Angkat tangan. Gol. Tiup kena kuat eh. Takkan takkan. Okay, nice, nice. Ha. Tengok lain, tengok lain. Tengok ni, tengok ni. Ha, bagus Madarina akhirnya. Madarina. Madarina betul dia kata out betul. Angkat jangan lama sikit Madarina. Awak laju sangat kita orang tak sempat nak tengok kau dah. Eh, macam mana? No. Okey, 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 okey. Okey, okay, tengok, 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 tengok. Ha. Out, out. Tunjuk kat tu. Adi bagus. Point jalan eh. Bagus Adi eh. Ah, salah eh kau kena. Ah. Bukan back speaker tu. Tel. Ah, duduk lambat lah. Berdiri bawah dia. Natasha. Ayo nak ambil dah Natasha. Adi kata nak ambil dah. Okey. Ha. Okey, okay, sana ke sana ke sana ke sana. Double. Ayo. Ha. Ha. Kan tu. Eh, ni bila dia buat pertukaran? Abigail, dia tak bertongkar pun. Ya. Yang. Ha, tunjuk sana. Sana, sana. Dia pegang net. Cakaplah ni pegang net. Nah, dari kiri. Tunjuk sana. Okey. Lepas tu, sana. Kanan, tunjuk je tu. Okey. Ah, out. Oh, yeah. Tunjuk macam isyarat satu dekat dia. Tunjuk isyarat satu dekat dia. Okey, dia angguk tu biar. Dia angguk mana dia faham ah. Satu dua. Satu lagi poin. Tu 30 pandai. Dia pandai. Ah, memang saya pandai. Dalam video cakap pandai lah, mah boleh cakap. Out. Jauhnya. Kawal lah, kawal lah. Abigail, macam mana pemain simpanan kat sini? Halau dia.
Bibit. Ah, sekolah lain, sekolah lain. Enak. Eh, turun lah. Ah, pergi awak lari pergi sana. Eh, pemain garisan sana, sebelah tu. Awak pun sebelah sana. Berdiri sebelah sana. Eh, berdirilah. Tu. Dah habis permainan. Turun ke balik. Eh, tu. Eh, kejap, kejap. Tunggu jap. Okey, tiup. Eh, ke tengah, ke tengah semua, ke tengah. Salah tengah, salah tengah. Salah tengah, salah tengah. Eh, bagi yang belum main lagi. Kau rehat dulu. Jangan risau. Banyak game. Cuaca baik ini. Alhamdulillah. Okey, boleh. Okey, Adif. Berapa poin, Adif? Ha? Siapa menang, Adif? Subes menang. Ha? 21, 28. Okey, pengadil semua ke sini. Pengadil semua ke sini. Pengadil semua ke sini. Pengadil ke sini. Pengadil ke sini. Saya turun kembali. Eh, pengadil semua ke sini. Ni awak ambil, Adif. Video kan, saya marah diorang. Awak berdiri lah. Okey, tadi... Tadi Vichy tak kuat sangat. Natasha. Ya betul yang saya punya kuat. Eh tapi lah awak ada video. Macam mana saya nak tunjuk saya tengah marah? Eh ni line judge. Line judge. Saya ajar banyak kali dah. In kan? In. Betul? Out. Out. Touch net. Eh touch net pula. Touch out. Kalau antena. Antena kena. Angkat. Tunjuk antena. Kalau dia serve. Batal. Angkat. Cikgu. Tadi ada dua kali kita angkat. Saya tak angkat. Saya tak angkat. Cikgu. Awak kena angkat. Dia ada suara tu. Awak angkat. Izzati dia akan tengok. Dia Arwan. Kalau dia kata. Lantak lah. Benda dah lepas. Saya nak. Saya dah nak. Tu biar. Kalau Izzati pengadil pertama kata. Lantak lah. Dah lepas. Tapi saya nampak dia angkat awak. Okey. Kalau Izzati kata pengadil satu. Keputusan di tangan pengadil satu. Faham? Tu Izzati kena mata kena tengok lah. Kiri, kanan, depan, belakang. Eh, jangan jatuh cepat tau. Sebab Izzati nak bagi poin. Izzati lagi. Pengadil pertama nak bagi poin macam mana? Betul tak? Betul. Nanti dia tanya, out ke in lah sudah. Kau dah angkat, lepas tu kau in, kau angkat. In out. Kau angkat je. Okay, Alright, apa lagi ya? Tiga, tadi pemain. Ada pemain dekat kawasan ni. Ni kawasan ni tak boleh ada orang tau. Ni nampak ni, kawasan ni dengan kawasan ni. Ni kawasan awak. Tak boleh pemain, tak boleh manager, tak boleh coach, tak boleh. Semua tak boleh. Cikgu pun kena halau. Kalau nak halau apa nak? Ha? Yo, pipit. Pipit. Nah. Ada apa? Ini pengen permainan. Nak kan? Minum air dulu. Kalau nak bertukar, nak bertukar baru sini. Datang sini. Kau kena berdiri kat sini. Ha. Di sini awak. Okey. Ha, tengok. Sebab dia nanti dia ada ambil nombor kat situ. Tapi kita tak pakai kan. Okey. Jangan laju. Okey, ada soalan? No. Okey, awak pula main. Yo. Okey, Adi pula main. Ha main. Ha. Okey, kita berjumpa lagi selepas ini. Natasha ada ucapan? Nak Ramadan ni, cepat eh. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Cepatlah. Alam ya ya Ramadan jangan tak puasa. Siapa tak puasa? Siapa tak puasa? Ya ada yang cuti tu. Oh, cuti yang cuti tak boleh puasa lah. Okay, bye. Jumpa lagi.